Persatuan Kepolisan Komuniti mempunyai peranan dalam membantu pihak polis dalam mengubah persepsi masyarakat terutama terhadap tugas-tugas polis. Ia termasuk membabitkan aspek penyampaian maklumat yang tepat kepada masyarakat. Ketua Polis Johor Datuk Wan Ahmad Najmuddin Muhammad memberitahu hasrat polis menurunkan lagi kadar jenayah perlu dibantu secara bersama persatuan terlibat. Antara yang diutamakan termasuk penganjuran program-program bersama masyarakat untuk mendekatkan lagi polis dengan orang awam. Itu saya telah mengarahkan semua ketua jabatan dan ketua polis daerah supaya lebih terus mesra dan menjadi sahabat pada pihak persatuan kepolisian komuniti agar bekerjasama yang erat dapat dibentuk seterusnya bersama-sama berganding bahu untuk memastikan kesejahteraan orang ramai dapat dikekalkan. Persepsi yang positif juga mampu meningkatkan keyakinan masyarakat terhadap polis serta mempercepatkan proses menurunkan statistik jenayah di Johor. Beliau berucap semasa majlis perjumpaan Ketua Polis bersama Persatuan Kepolisan Komuniti di Ibu Pejabat Polis Kontijen Johor, Johor Bahru.